Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Boleh nampak tak? Boleh insya-Allah Bismillah, alhamdulillah wasyukrulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Thumma amma ba'du. Alhamdulillah, dengan izin Allah pada pagi hari yang kondusif untuk tidur ini, tapi kita diberi kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi meneruskan pelajaran kita dalam memahami Al-Quranul Karim. Pada pagi hari yang mulia ini, saya ingin merujuk beberapa ayat Al-Quran untuk kita bincangkan bersama ya. Yang pertama ialah surah Muhammad SAW, surah 47, surah 47 ayat 24. Kemudian surah yang keempat, surah An-Nisa ayat 82. Surah An-Nisa ya 82. Kemudian surah Al-Mu'minun, surah yang ke-23 ayat 18. Surah 23 ayat 18. Dan surah 38 ayat 29. Surah Shad, surah 38 ayat 29. Jom kita tengok ayatnya. Jom. Kita buka Al-Quran. Bagi mereka yang belum hafal, sila buka Al-Qurannya. Bagi mereka yang sudah hafal, sila tutup Qurannya. Dua kemungkinan aja. Baik. Yang pertama surah Muhammad SAW ayat 24. Qalahu ta'ala. Sudah jumpa ayatnya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sudah baca ayatnya? Afala yatadabbarunal Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Sudah jumpa belum ni? Sudah ya? Okey, baca terjemahan makna ayat. Siapa yang kuat suaranya? Kaum lelaki? Ada tak? Coba baca buku. Setelah diterangkan demikian, maka adakah mereka sengaja tidak berusaha memahami serta memikirkan isi Al-Quran? Ayuh. Atau telah ada di atas hati mereka kunci penutup halangnya daripada menerima ajaran? Baik. Walhamdulillah. Itu ayat yang pertama. Nanti kita bincangkan ya. Yang kedua, surah An-Nisa tadi. Surah An-Nisa ayat 82. An-Nisa 82, surah yang keempat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Afala yatadabbarunal Qur'an walau kana min 'indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Baca terjemahannya. Apakah mereka tidak mahu memikirkan isi Al-Quran? Kalaulah Al-Quran itu datangnya bukan dari sisi Allah, niscaya mereka akan dapati perselisihan yang banyak di dalam. Banyak kontradik di dalamnya. Itu yang kedua. Kemudian surah berikutnya, surah 23, surah Al-Mu'minun ayat 68. 18. Ha? 18. Saya yang salah atau yang salah? Iya ke? Siapa yang salah ni? 68. Salah. Okey. 68. Terperanjak saya. Okey. Mata saya sipit jadi saya nampak ini salah 18. Rupanya 68 ya. Tanya. Apa bunyi ayatnya? Surah 23 68. Afalam yadabbarul qawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahumul awwalin. Terjemahkan makna ayat ya. Maka adakah mereka melakukan yang demikian kerana mereka tidak dapat memahami kata-kata ajaran yang disampaikan kepada mereka
Atau kerana telah datang kepada mereka sesuatu yang tidak pernah datang kepada datuk nenek mereka yang telah lalu. Okey, next ayat surah 38, surah Sad ayat 29. Surah 38 29. Surah Sad ya. Dah jumpa? Bismillahirrahmanirrahim. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadzakkara ulul albab. Al-Quran ini sebuah kitab yang kami turunkan kepadamu dan umatnya, wahai Muhammad. Kitab yang banyak faedah-faedah dan manfaatnya untuk mereka memahami dengan teliti kandungan ayat-ayatnya, dan untuk orang-orang yang berakal sempurna beringat mengambil iktibar. So itulah beberapa ayat yang mari kita tadabburi keempat-empat ayat itu. Mari kita tadabbur dan kita mengambil dilalah, petunjuk daripada ayat-ayat yang mulia itu. Kita dapati alhamdulillah keadaan masyarakat kita khususnya di sini ramai yang membaca Al-Quran, mempelajari tajwidnya, bahkan hingga tarannum ya, hingga ke tarannumnya, dan juga ramai yang menghafalkan Al-Quranul Karim. Itu sesuatu yang sangat baik tentu saja Akan tetapi, adakah semasa kita membaca Al-Quran itu hati kita juga ikut berinteraksi dengan ayat yang sedang kita baca? Atau hanya sekedar lisan saja? Itu pertanyaannya. Kita membaca Al-Quran, mungkin kebanyakan orang membaca Al-Quran hanya lisan saja. Qiraah bukan tilawah. Qiraah sekedar membaca. Itu pada amnya. Dan orang lain itu maksud bukan orang lain lah, diri kita lah, saya lah. Kita semuanya pada amnya seperti itu. Hanya sekedar membaca tetapi hati tidak memahami. Dalam mentadabburi Al-Quran ada beberapa syarat yang patut kita penuhi. Antaranya ya, dalam surah 50 ayat 37. Mana asisten ni? Kami akhi. Surah 50 ayat 37. Coba rujuk. Surah 50 surah Qaf ayat 37. Besar sikit nombor. Okey, 50 ayat 37. Surah 50 tu namanya surah Qaf ayat 37. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun aw alqas sam'a wa huwa syahid. Terjemahan makna ayat sesungguhnya keterangan-keterangan dan peristiwa-peristiwa yang tersebut itu tidak syak lagi kita mengandungi pengajaran bagi sesiapa yang mempunyai hati sedar pada masa membacanya. Itu yang pertama. Atau yang menggunakan pendengarannya dengan bersungguh-sungguh pada pengajaran itu. Yang kedua, yang ketiga, dengan menumpukan hati dan fikiran kepada 3 syarat dalam tadabbur itu. So sekarang kita sedang mula tadabbur ni. Penuhi 3 syarat. Ingin saya ulang yang pertama apa? Bagi sesiapa yang apa? Bagi sesiapa yang mempunyai hati, lahu qalbun, yang sedar pada masa membacanya. Jangan sekedar lisan sementara hati
tidak berinteraksi dengan ayat yang sedang kita baca, tidak khusyuk. Jadi syarat untuk memahami Al-Quran yang pertama ialah bagi mereka yang memiliki qalbun yang sedar, qalbun yang hayyun, bukan yang lagha. Hati yang sedar ada di situ, bukan yang menerawang, kerawang umpamanya, hingga sampai ke awang-awang umpamanya. Jangan seperti itu. Qalbun masih ada di situ, bahu qalbun, sedar apa yang dibaca. Kena ada orang yang membaca tapi dia hatinya kemana-mana. Buktinya kalau ditanya, you tadi baca ayat apa? Apa maknanya? Entah, tak tahu. Jangan seperti itu. Hatinya, hati masih hidup. Ada hati yang hidup, ada hati yang mati. Ada hati yang sehat, ada hati yang sakit. Al-Quran diturunkan untuk orang yang memiliki hati yang hayyun. Izinkan saya merujuk surah 36 ayat hujung 69 sambung dengan ayat 70. Surah 36 ayat 69 dan 70. Ayo. Saya tak ingat nama surah itu, tapi ingat numbernya aja. Surah 36. Surah apa ya namanya? Tolong bantu saya. Betul ke? Peperanjak buat suspend aja. Okey, ayatnya nanti tak payah dibuka lah, sudah hafal. Dah 40 tahun dibaca. Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah. Okay, next word. In huwa illa dzikrun wa qur'anun mubin. Kita sedang baca Al-Quran ya, kita dalam Al-Quran. Okay, sambung next ayat. Liyunzira man kana hayya wa haqqal qawlu 'alal kafirin. Okay, terjemahan makna ayat yang 69 baca dulu. Nabi Muhammad bukan Nabi syair, dan kami tidak mengajarkan syair kepadanya, dan kepandaian bersyair itu pula tidak sesuai, tidak layak ke. Yang kami wahyukan kepadanya itu tidak lain melainkan nasihat pengajaran dan kitab suci yang memberi penerangan. Aywa, jadi itu Al-Quran maksudnya. Wa innahu la dzikrun. Dalam Al-Quran itu ada zikr. Wa qur'anun mubin. Okey, untuk siapa Al-Quran? Tengok baca berikutnya. Supaya ia memberi peringatan kepada orang yang sedia hidup hatinya. Aywa, apa yang hidup? Hatinya. Ada tak orang yang mati hatinya hidup? Hati hidup. Orang yang mati hatinya hidup, ada tak? Betul ke tak ada? Yang you all bacakan pada dia tu kenapa? Astagfirullah. Orang sudah mati you all bacakan buat apa? Jasad dah mati, hati rohani tak mati. Jadi sekali lagi tidak ada. Jadi kita salah alamat. Jadi untuk siapa tadi Al-Quran? Liyunzira man kana hayya. Hatinya apa? Yang hatinya hidup, yang sedang. Okey. Pertanyaannya, ada tak orang yang physically hidup tapi hatinya mati? Tahu pun. Bukan. Siapa antara lain? Kita lah antara, bukan orang. So how, macam mana nak menghidupkannya? By Al-Quran, bertadabbur. Jom kita tengok surah 6 ayat 106, ayat 122. Surah 6 ayat 122. Surah Al-An'am. Surah Al-An'am 122. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah jumpa ayatnya?
Belum lagi. Okey, kita bagi masa tak? Kita bagi masa. Ayat 122. Awaman ada tak? Awaman kana maita. Kemudian fa'ahyainahu wa ja'alna lahu nura yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fil dhulumat laisa bi kharijin minha. Kemudian dzalika zayyana lil kafirina ma kanu. Okey, terjemahan makna ayat. Dan adakah orang yang mati hatinya dengan kufur, kemudian kami hidupkan dia semula dengan hidayah petunjuk, dan kami jadikan baginya cahaya iman yang menerangi sehingga dapatlah ia membezakan antara yang benar dengan yang salah, dan dapatlah ia berjalan dengan suruhan itu dalam masyarakat manusia. Adakah orang yang demikian keadaannya sama seperti yang tinggal tetap di dalam gelap gelita kufur? Tidak sama tentu, kan? Tidak dapat keluar sama sekali daripadanya. Demikianlah sebagaimana iman itu diperlihatkan keelokannya kepada orang-orang yang beriman, diperlihatkan pula pada pandangan orang-orang yang kafir. Itu akan keelokan apa yang mereka telah lakukan dari perbuatan kufur, dari segala jenis maksiat. Aywa, sudah. Ayat ini kesimpulannya, ada manusia yang physically hidup tetapi hatinya mati. Dalam bahasa Melayu disebut mayat apa? Walking dead. Itu dia. Itu bukan bahasa Melayu tu. Itu bahasa Inggris. Jadi mayat yang berjalan. Okey. Siapa mereka? Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mengatakan mereka adalah orang-orang kafir. Mereka adalah orang-orang musyrik. Mereka ialah yang beragama without knowledge. Beragama tanpa memahami agama dari sumber asalnya. Beragama dengan cara apa? Mengikut secara blind. Beragama hanya ikut-ikutan. Yang Allah menempelak orang seperti itu dalam banyak ayat. Jadi sekali lagi, ada orang yang physically hidup tapi hatinya mati. Macam mana ada hidupkan hati yang mati? Dengan nurul Quran. Dan Allah tadi menyebut di situ, wa ja'alna lahu nura. Lalu kami jadikan baginya nur di dalam hati. Nurul Quran, nurul hidayah, nurul iman, nurul taufiq, nurul ilm. Itu semua. Semuanya nur. Akhirnya jiwanya jadi bright, hatinya jadi hidup, hatinya jadi hassas, sensitif, hatinya sentiasa berinteraksi. Itu orang yang hatinya hidup. Wa ja'alna lahu nura yamshi bihi fin nas. Tentu akan berbeza dengan orang yang lain. Jadi untuk menghidupkan hati yang mati, hati yang sakit, obatnya adalah Al-Quran. Dan Allah mensifati salah satu sifat Al-Quran sebagai syifa lima fis sudur. Pernah baca ayat itu? Ya. Okay, alhamdulillah. Surah apa? Surah apa? Itu macam tak? Surah 10 ayat yang ke-57, surah 17 ayat 82. Surah 17 surah Al-Isra. Yang pertama tadi surah Yunus ayat 57, dan yang kedua surah Al-Isra surah 17 ayat 82. Pada kedua ayat yang mulia, Allah mensifati Al-Quran antara lain sebagai syifa lima fis sudur. Okay? Apa makna syifa? Penyembuh. Healing, penawar. Penawar dan pengobat untuk apa? Hati yang sakit, hati yang mati boleh dihidupkan kembali dengan Al-Quran. Okay. Jangan lupa bahawa ketika Allah mengutus Muhammad SAW pada kaumnya orang Arab, kaum Quraisy, masa itu seluruhnya mereka
hati dan jiwa mereka mati, sekalipun mereka hidup, boleh berniaga dan segala macam, tapi Allah mengkategoriskan mereka sebagai maita, seperti tadi disebut dalam surah 6 122. Lalu diturunkan oleh Allah wahyu ini, Al-Quran, dan dijelaskan oleh Nabi SAW. Ditunjukkan mereka yang mengikutinya akhirnya jiwa yang asalnya mati, hati yang mati, hati yang sakit, yang gelap, menjadi bright. Dan Allah menjadikan Quran nur di dalam hati mereka. Ada lagi ayat seiras dengan surah 6122 ini, surah 42 ayat 52, surah 42, surah Asy-Syura ayat 52. Okey, sila rujuk. Surah Asy-Syura 42 ayat 52. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika ilaika ruham min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Terjemahan makna ayat. Dan demikianlah kami wahyukan kepadamu ya Muhammad Al-Quran sebagai roh yang menghidupkan hati. Itu dia kalimah itu. Diturunkan Al-Quran bagi menghidupkan apa? Hati. Teruskan. Perintah kami, engkau tidak pernah mengetahui sebelum diwahyukan kepadamu apakah kitab Al-Quran itu, dan tidak juga mengetahui apakah iman itu. Akan tetapi kami jadikan Al-Quran cahaya yang menerangi. Itu dia, nur, cahaya yang menerangi. Kemudian kami beri petunjuk dengannya sesiapa yang kami kehendaki di antara hamba-hamba kami. Dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad SAW adalah memberi petunjuk dengan Al-Quran itu ke jalan yang lurus. So kesimpulan daripada hadis itu, manusia ini diciptakan oleh Allah terdiri daripada fizikal dan nyawa atau roh. Maka hiduplah ia. Tetapi badan dengan nyawa saja tidak dikira oleh Allah sebagai hidup hingga ia mengikuti atau memiliki roh yang kedua. Sekali lagi saya ulang ya. Saya diciptakan oleh Allah terdiri pada badan ini dan nyawa. Betul tak? Anda bagaimana? Iya ke? Dalam surah 32 ayat 7, 8 dan 9 itu dirujuk. Tolong catat surah 32 ayat 7 hingga 9. Allah menciptakan manusia, diciptakan oleh Allah terdiri dari fizikal badan dan roh. Maka dengan begitu jadilah ia manusia dan ia hidup. Okay, next point. Menurut Allah, hidup yang sebenarnya ialah apabila ada roh yang kedua. Apa maksudnya roh yang kedua ni? Surah 42 tadi ayat yang ke-40. Surah 42 ayat 52 ada kalimah roh tadi situ. Apa makna roh tadi terjemahannya? Dan demikianlah telah kami wahyukan kepadamu roh. What does mean roh di situ? Baca lagi pun surah 42 52 tadi. 42 52 tadi apa maksud roh di situ? Al-Quran. Roh di situ maknanya Al-Quran. Jadi seseorang itu diiktiraf oleh Allah sebagai hidup apabila dia mengikuti Al-Quran. Orang yang tidak mengikuti Al-Quran disebut tadi surah 6 122 sebagai mayat. Betul tak? Nah, jadi kesimpulannya macam mana? Hidup ini kalau benar-benar nak hidup, maka ikutilah roh yang dimaksud Al-Quran. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman.
Tanpa Al-Quran kita tidak boleh membezakan mana hak, mana batil, mana halal, mana haram, mana okey, mana KO. Kita tak tahu. Dan sekarang orang tengah confuse umat Islam. They cannot distinguish between right and wrong. Belum lagi ada aliran-aliran yang sesat macam-macam, kerana mereka sudah meninggalkan Al-Quran. So agar kita hati ini hidup dan bright, sehingga dapat melihat dan membezakan dua perkara yang berbeza itu, please ikuti roh yang kedua, iaitu Al-Quran. Dan Al-Quran memang diwahyukan Allah, diturunkan Allah kepada Nabi SAW itu justru ala qalbik. Subhanallahil karim, ala qalbik. Dalam surah Al-Baqarah ayat 97, surah Al-Baqarah 97, Al-Quran diturunkan Allah Subhanahu wa ta'ala oleh Jibril, melalui Jibril kepada Muhammad SAW itu ala qalbir Rasul. Tolong rujuk surah Al-Baqarah 97, surah 2 ayat 97. Apa bunyi ayatnya? Sudah jumpa? Qul, coba baca. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu ala, tengok terjemahan makna ayat apa? Ngerti ala qalbi. Terjemahan makna ayat, katakanlah wahai Muhammad SAW, sesiapa memusuhi Jibril, maka sebabnya ialah kerana Jibril itu menurunkan Al-Quran ke dalam hatimu. Tengok, menurunkan Al-Quran ke dalam hatimu. Allah tidak berfirman menurunkan Al-Quran ke dalam matamu. Allah tidak berfirman menurunkan Al-Quran ke dalam lubang hidungmu. Itu macam kan? Tidak ada. Tapi Allah menyatakan ala qalbik. Jadi yang akan disinari oleh Al-Quran, yang akan dihidupkan oleh Al-Quran itu apa dia? Hati. Subhanallah. Okay, so kita berhenti dulu tadi ada ala qalbik itu. Balik lagi surah 50 ayat 37. Okay, 50 tadi 37. Kita baru baca satu saja tadi. Syarat untuk mentadabbur Al-Quran mesti ada hati yang apa tadi? Yang sedar, yang hidup, bukan hati yang mati. Jom kita balik Agustan lagi surah 50 37. Itu baru syarat yang pertama. Inna fi dzalika ladzikra, yang pertama liman kana lahu qalbun. Yang kedua apa? Au al-qasam'. Itu yang kedua. Syarat kita tadabbur Al-Quran. Yang kedua apa? Au al-qasam'. Apa maknanya al-qasam'? Atau orang yang apa? Yang mendengar Al-Quran yang dia baca, yang memasang telinga. Al-qasam'. Okay. Jadi alat untuk mentadabburi Al-Quran ialah Allah memberikan pada setiap orang as-sam', hearing, bukan telinga, tapi sam'un, bukan udhunun. Allah menyebut sam'un, maknanya hearing, pendengaran. Sebab kenapa? Yang punya telinga bukan hanya anda, tetapi kuali pun ada telinga. Betul tak? Kuali ada telinga tak? Kuali ada telinga, anda ada telinga. Anda sama dengan Astagfirullahaladzim. Sampai hati you mau esofan gitu. You samakan air dengan kuali ya. Sebab itu telinga. Telinga gajah lebih lebar daripada telinga kita. Betul tak? Nak tak punya telinga selebar macam gajah punya? Subhanallah. Kalau Allah bagi macam itu, nak tidur macam mana nak melipat?
Ya, suami sebelah, isteri sebelah, pam nanti kena. Astagfirullah. Maka Allah tidak menyebutkan uzunun tapi sam'un, hearing. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu mengatakan begini, apabila kamu membaca Al-Quran ayat ya ayyuhalladzina amanu asghi ilaihi sam'ak, pasang telinga kamu, dengar pada seruan itu. Itu kata Abdullah bin Mas'ud. Kerana Allah hendak memberitahukan suatu kebaikan, kemaslahatan, kebaikan untuk kamu, atau Allah hendak memberitahukan sesuatu yang memadaratkan kamu. Asghi ilaihi sam'ak, pasang telinga kamu. Okay? Dengar baik-baik. Oleh itu dalam surah yang ke-7 ayat 204, tengok surah Al-A'raf 204. Allah panjang ya perbincangan ya. Minta maaf ya ni sebab kita tengah nak bincang soal tadabbur ni. Surah 7 ayat 24. Dalam surah yang ke-7 ayat 204. Apa bunyi ayat? Belum bunyi, tak apa, kita tunggu. Belum dapat, okey. Aywa, that is the ayat. Wa idza quri'al Qur'anu, that is the word, fastami'u lahu. Kedua apa? Wa ansitu la'allakum turhamun. Tengok ada perintah dari Allah di sana. Fastami'u lahu. Apa terjemahan makna ayat? Dan apabila apa baca? Apabila Al-Quran itu dibacakan, maka dengarlah akan dia. Itu dia. Kedua, serta diamlah dengan sebulat-bulat ingatan dengarnya, supaya kamu beroleh rahmat. Allahu Akbar. Tengok, pastinya bila Al-Quran dibaca, hendaknya kamu apa? Dengar. Okay. Yang dimaksud mendengar al-istima' lil ilmi wal fahmi. Mendengar tujuannya ialah untuk memahami, untuk merenungkan, untuk menghayati, menerima arahannya. Itu kalimah fastami'u. Maka bila Al-Quran dibaca, dengar, agar supaya dapat mendengar. Wa ansitu, diam, jangan sembang, jangan buat bising. Ini Al-Quran dibaca di pasar pagi, okay? Dijadikan Al-Quran jadi komoditi untuk apa? Na'udzubillah, untuk menarik perhatian orang supaya kesian. Begitu ke Al-Quran diperlakukan? Itu adalah mokri terhadap Al-Quran, istihza. Hari ini Al-Quran hanya untuk komoditi, mendapat keuntungan dunia. Fastami'u lahu ansitu la'allakum turhamun. Al-istima' bukan sekadar dengar, tapi mendengar dan memahami, mentadabburi, menghayati, merenungi isinya. Ada orang mendengar tapi dia tidak faham. Mat, tadi kau dengar tak suara tadi? Dengar bang, apa dia? Tak tahu. Ada tak? Ramai yang macam itu. Nah, itu bukan istima'. Okey? Yang diinginkan oleh Allah fastami'u lahu, maknanya mendengar dan minda pun berfikir. Para jemaah yang dirahmati Allah, alat untuk mentadabbur dan memahami arahan-arahan Allah dalam Al-Quran, Allah telah bagi model awal, yaitu hearing, sight and mind. Sam'un, basarun, fu'ad. Basarun dan fu'ad. Saya rujuk ayatnya ya. Minta izin ya. Minta izin dulu, takut nanti tak suka pula. Surah 16
ayat yang ke-78 dan surah 67-23. Okey, itu dua ayat. Surah 1678 dan surah berapa yang kedua tadi? Okey, 67-23. Okey. Allah berfirman di situ surah 16 ayat 78. Dengar tak tu? Dengar apa itu? Tak tahu. Okey. Jom kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Next word. La'allakum tashkurun. Itu dia. Wa ja'ala lakum, dan Allah telah menjadikan bagi kamu apa dia? Pendengaran, penglihatan dan hati. Afidah, sam'un, basarun dan fuad. Fuad itu singular, pluralnya afidah. Al-absar is plural, singularnya basarun. Okay. Itu, ini nikmat yang Allah anugerahkan, modal awal. In order to understand, Allah memberi pada kita alat-alat ini, facility and capacity. Ini modal awal yang Allah bagi pada setiap orang. Hearing, sight and mind. Hujung ayat apa tadi? La'allakum tashkurun. Terjemahan makna ayat agar supaya bagaimana cara mensyukuri nikmat ini? Bagaimana mensyukuri nikmat hearing, sight and mind? Buat kenduri lah. Betul? Astagfirullah. Macam itu kan? Gunakan untuk mendengar seruan Allah. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya Allah, what are you going to tell us? Please hear to him, because Allah will tell you something yang paling baik, yang memberi manfaat. Tinggalkan semua aktiviti bila Allah menyeru. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Tengok karakter ulul albab, bukan ulul lembab. Ulul albab dia pro and active. Dalam ayat yang anda tadi sudah hafal kan, yang saya baca tadi, surah apa tadi ya? Sudah hafal kan? Ali Imran ayat 90. Ayat berapa? 190 berapa? 3. Tengok. Sudah hafal kan? Itu doa ulul albab. Mula daripada ayat 191, 192, 193, 194. Okey, 193 tu. Rabbana innana sami'na munadiya. Sami'na, that's the word which I would like to emphasize here. Sami'na menggunakan apa? Telinga. Kami mendengar. Mendengar apa? Munadi. Munadi is orang yang menyeru. Siapa yang menyeru? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Menyeru dengan apa? Dengan Al-Quranul Karim. Apa seruannya dalam Al-Quran? Ya ayuhan nas. Apa artinya? Wahai manusia. Ya ayuhal insan. Wahai sekalian manusia. Ya bani Adam. Wahai anak Adam. Ya ahlal kitab. Wahai ahli kitab. Ya ayyuhalladzina amanu. Itu seruan. Siapa yang diseru? Manusia. Ya ayuhan nas, ya ayuhal insan, ya bani Adam, ya ahlal kitab, ya ayyuhalladzina amanu. Siapa yang diseru? Manusia kan? Manusia itu yang hidup atau yang sudah mati? Betul kan ni? Kalau yang sudah mati apa? Ya ayyuhal amwat. Ada tak dalam Al-Quran? Ada tak? Setakat yang anda tahu, pernah tak Rasulullah menyeru dan mendakwahi orang yang sudah mati? Pernah tak? Tidak. Jadi Al-Quran dibacakan oleh Rasulullah kepada siapa? Orang yang masih hidup. Ya ayuhan nas, ya ahlal kitab, ya ayyuhalladzina amanu.
Itu seruan. Ya itu disebut harfun nida. An-nida maknanya seruan. Ya itu harfun nida. Siapa yang menyeru? Allah. Yang menyampaikan seruan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Disampaikan kepada kita, sami'na. Kita mendengar. Innana sami'na munadiyan yunadi. Yunadi ke mana? Menyeru ke mana? Lil iman. Lalu kita pun merespon, fa amanna. Dan setelah itu kita sedar banyak dosa. Faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Tengok ayat itu. Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Subhanallah. Menangis Anda membacanya. Ketika Anda memahami, memohon kepada Allah maghfirah, dengar, renungi, fahami, hayati, baru akan ada ruh Al-Quran. Subhanallah. Ini hebatnya tadabbur. Kalau kita memahami, hidup hati itu berinteraksi. Dia ada khauf, ada fear, ada gembira, hingga meneteskan air mata. Sesiapa yang pernah pergi ke Makkah, ke Madinah, ada kalanya imam yang membaca Al-Quran ketika salat, dia menangis. Betul tak? Kenapa dia menangis? Dia memahami, mentadabbur, menghayati. Kita sebagai makmum, kita juga menangis. Betul tak? Kenapa kita menangis? Dan karena kita makmum. Makmum mesti ikut imam kan? Astagfirullah. Sama keperingkat. Ya Allah, ya Karim. Hatinya itu. Tapi kalau hati ini na'udzubillah mati, apalagi sakit, ada hati yang keras, bacalah ayat apapun juga tak ada manfaatnya. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam maupun sebuah hadis dalam kitab Riyadhus Shalihin volume yang pertama, kata Nabi, perumpamaan Al-Quran dengan hati manusia ini seperti Allah menurunkan hujan dari langit, dan di antara tanah, bila begitu hujan turun, tanah itu menyerap air, lalu tanah itu jadi subur dan tumbuh di atasnya berbagai tumbuh-tumbuhan dan pokok-pokok yang menghasilkan buah-buahan, diambil manfaat oleh orang lain. Kedua, ada jenis tanah bila turun hujan dia menakung saja air, tapi dia sendiri tidak menyerap. Dimanfaatkan air itu oleh manusia ataupun oleh hewan. Ketiga, ada jenis tanah turun hujan, air hujan apa? Lalu saja. Macam apa? Keladi-keladi itu apa? Macam daun-daun keladi-keladi atau? Saya pun lupa. Macam tuang air. Mas dituang dari daun keladi. Demikian hati manusia dengan Al-Quran. Ada hati yang pertama bila dibaca Al-Quran, khusyur, khudur, inqiyad, fear, menerima sepenuhnya, hingga hati itu hidup, hati itu berinteraksi. Kalau sedang membaca Al-Quran, di dalamnya ada bisyarah, good news and glad tidings, dia pun berhenti berdoa kepada Allah, ya Allah, masukkanlah saya termasuk orang-orang yang Kau berikan berita gembira ini. Kalau dia sedang membaca ayat Al-Quran, di dalamnya ada warning, ada amaran yang keras dari Allah, maka dia pun berhenti dan lalu berta'awudz, mohon perlindungan kepada Allah dari amaran dan ancamannya itu. Demikian hati ini. Kalau membaca Al-Quran, bila hati hidup berinteraksi, subhanallah, jadi subur, dan lalu diambil manfaat oleh orang lain. Dia baca Al-Quran, hatinya menerima, dia mengajarkan kepada orang lain mendapat manfaat. Kata Nabi SAW, mafhum sebuah hadis, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. The best of you, manusia terbaik di antara kamu ialah sesiapa yang memahami Al-Quran, belajar Al-Quran, bukan belajar sekedar membaca makhrajnya, tajwidnya, tidak, tapi maksudnya ialah tadabbur,
mengambil pengajaran daripadanya. Itu orang yang terbaik. Kemudian wa'allamahu, dan dia ajarkan pada orang lain, disebarkan, diajak orang ke situ. That is the best of you, kata Rasulullah SAW. Semoga anda termasuk salah seorang di antara mereka itu. Amin. Amin ya Allah. Jadi kembali lagi tadi kepada Sam'un. Lepas Sam'un apa tadi? Surah 16, 78 dan surah 67 ayat 23. Yang keduanya ialah Basarun. Basarun, penglihatan. Yang ketiganya baru akal, maksudnya hati. Hati ini akan hidup, hati ini akan hidup menerima arahan Allah apabila hearingnya, pendengarannya berfungsi, matanya berfungsi, lalu akalnya berfungsi, baru sampai pada hati. Jadi prosesnya pendengaran, telinga ini tugas dan kewajiban hanya merekod suara. Itu saja, dia recording saja. Mata tugasnya apa? Hanya untuk mengambil gambar. Dia snap saja begitu. Lalu apa yang didengar, suara yang didengar melalui telinga, benda yang dilihat melalui mata akan dikirim ke mana? Ke akal. Akal akan berfungsi. Dan dia akan data-data dan fakta-fakta ini disimpan di sini. Lalu dia akan apa? Dia akan olah. Okey? Dia akan fikirkan. Maka tadi sudah kita sebut dalam surah 38-29, setelah mentadabbur pasti ada fikir. Liyadabbaru ayatihi waliyatadzakkara. At-tadzakkur ay tafakkur. Berfikir. Nah, apa yang difikirkan melalui akal akan dikirim ke mana? Hati. Dalam hati. Maka hatilah yang disebut fuad yang menentukannya, sama ada menerima atau menolak. Yes or not, itu bergantung pada hati. Bila hati sudah memutuskan, maka dia akan diproklamkan, dinyatakan secara terbuka. Apa alatnya untuk menyatakannya? Mulut. Apabila mulut sudah mengatakan, tugas kaki dan tangan apa? Aman. Saya yang mengikut. Betul tak? Kaki tangan biasanya apa? Saya yang mengikut perintah. Kaki dan tangan anda selama anda hidup, pernah tak kaki dan tangan anda buat demonstrasi tak mau keluar rumah? Kata kaki, kalau you all nak keluar, keluarlah perut, I tak nak, kata kaki. Pernah tak? Never. Kami yang sentiasa mengikut perintah. Kaki tangan. Di sini bagi tangan dan kaki dia tidak ada upaya, tak ada pilihan. Follow his master. Tetapi di akhirat nanti dia the way around. Di akhirat nanti, astagfirullahaladzim, orang yang punya tangan ini tidak ada upaya untuk bercakap. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Merinding. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Sudah hafalkan ayat itu? Ketika anda baca, macam mana perasaan anda? Astagfirullahaladzim. I feel tremor in my heart every time membaca astagfirullahaladzim. Nanti ni akan boleh bercakap. Wa tukallimuna aydihim. Tangan-tangan mereka akan bercakap kepada kami, buat laporan apa yang pernah dia buat selama dia hidup di dunia. Dan ketika itu tuannya tidak boleh apa, tak ada upaya, dia terberang sekarang, tidak boleh bercakap. Dan dia tidak pernah bohong, tidak seperti tuannya tu. Kadang-kadang dia pelentong, tapi tangan tidak akan berbohong. Ya Allah, si fulan ini menggunakan saya pada hari itu, di tempat itu, jam sekian dia buat dot. Tuannya tak ada, tidak berupaya, dia diam. Seperti di dunia ini, tangan ini tidak pernah berupaya, tidak pernah against tuannya. Nanti akan terbalik kan? Astagfirullahaladzim. Wa tukallimuna aydihim. Bagaimana Allah nak? Bagaimana Allah akan membuat tangan boleh bercakap? Jangan tanya.
Allah yang menciptakan dan menjadikan anda boleh bercakap, Dia juga berkuasa untuk menjadikan tangan ini bercakap di depan Allah. Jangan tanya apa yang Allah buat. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Surah 21 ayat 23. Tak payah ditanya apa yang Allah buat. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Dah hafal pun ayat ini. Berkuasa Allah Maha Kuasa. Innallaha 'ala kulli syai'in qadir. Dan kita tidak dapat apa-apa. Baik tangan. You lupa ke jasa air pada you? Dulu masa you hidup di dunia, air selalu bubuh lotion dautan. Pernah cakap, boleh cakap macam itu? Berapa jenis lotion? Sehingga tangan opa dengan tangan cucu sama lembut. Pakai Johnson & Johnson umpama. Astagfirullah. Kulit pun akan bercakap. Kulit akan bercakap di depan Allah. Dan kita tidak boleh mengatakan, kulit, you lupa ke I pakai kan you macam-macam, SK2, SK3 dan sebagainya. Misalnya. Astagfirullahaladzim. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Dan kaki-kaki mereka akan memberikan persaksian atas apa yang mereka kerjakan selama hidup di dunia. Astagfirullahaladzim. Sila gunakan kaki dan tangan hanya untuk melakukan perkara-perkara yang disukai dan diridhai Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk beramal. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Surah 27 ayat 19. Allahu Akbar. Baik. Jadi tadi kita sudah bincangkan hati ada hubung kait dengan sam'un, dengan basarun, dan hati yang akan menentukan. Kata Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaihi, beliau mengatakan hati itu macam raja. Dia yang menentukan. Nah, ada hati tadi yang mati, ada yang hidup, ada yang sakit, ada yang sehat. Formula untuk menghidupkan hati adalah Al-Quran. Bahkan ada hati yang keras. Ada tak hati yang keras? Dalam bahasa kita hati apa? Membatu. Dan ada hati yang lembut. Macam mana nak melembutkan hati yang keras? Dengan Al-Quran, dengan tadabbur. Kebanyakan hati umat Islam, astagfirullahaladzim, semoga kita tidak termasuk golongan itu, mereka memiliki hati yang keras. Seperti mana orang-orang Yahudi terdahulu. Allah Maha sayang kepada umatnya yang Muslim ini. Allah menegur mereka, mengingatkan mereka, menasihati mereka melalui firman-Nya dalam surah 57 ayat 16, surah Al-Hadid ayat 16. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala 'alaihim minal haqq. Surah 57 ayat 16. 16. Sudah jumpa ayatnya? Awalam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qabl fatul alaihimul amal faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Sudah jumpa ayatnya? 57-16. Baca terjemahannya, Bu. Belum sampaikah lagi masanya bagi orang-orang yang beriman untuk khusyuk hati mereka mematuhi peringatan dan pengajaran Allah. Itu dia. Ya. Yang tadi untuk khusyuk apa tadi? Ulang lagi, untuk khusyuk. Untuk beriman, untuk khusyuk hati mereka mematuhi peringatan dan pengajaran Allah. Okey. Kedua, serta mematuhi kebenaran Al-Quran yang diturunkan kepada mereka. Dan janganlah pula mereka menjadi seperti orang-orang
yang telah diberikan kitab sebelum mereka. Yahudi Setelah dan Kristian. orang-orang itu melalui masa yang lanjut, maka hati mereka menjadi keras. Dan banyak di antaranya orang-orang yang fasik berlaku. Ayat ini peringatan, nasihat, pengajaran kepada kita. Kita punya Al-Quran, bukan begitu? Yahudi dahulu punya Taurat, kita punya Al-Quran. Masa antara Musa alaihissalam dan Yahudi Madinah ribuan tahun. Sekarang antara kita dengan Al-Quran, Al-Quran sudah berapa lama usia Al-Quran? 1400 tahun. Fatala alaihimul amad. Bagaimana keadaan hati manusia pada amnya dan orang Islam khususnya yang punya Al-Quran? Faqasat qulubuhum. Dalam bahasa Melayu ada kesat. Rupanya orang Arab ambil dari Melayu ya. Kesat hati mereka. Faqasat qulubuhum. Hati mereka keras. Mereka hatinya sangat keras sekali. Lalu bagaimana untuk melembutkannya? Dengan Al-Quran. Dan most of Muslim today are rebellious, fasiqun, sama dengan orang-orang Yahudi. Adakah kita mau, na'udzubillah, masuk dalam kelompok orang-orang fasik? Kalau tidak mau, please tadabburi Al-Quran. Al-Quran ada di depan kita. Inilah yang akan menghidupkan, inilah yang akan melembutkan hati. Khusyuk tadi, aktiviti hati, menerima arahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengar, lihat, fikirkan, yakini, ucapkan, dan implementasikan. Ajak orang ke situ. Dengar, lihat, fikirkan, kemudian terima, tak yakini, yang i'tiqadkan, terima, laksanakan, dan sebarkan. Dari sekian poin itu mana yang sudah, berapa poin yang sudah kita penuhkan, yang sudah kita penuhi? Sudah semuanya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Bila Quran didengar, fastami'u, fahami. Lihat ayat-ayat Allah. Qul yanzuru madza fis samawati wal ard. Katakan pada mereka, lihat oleh kamu apa yang ada di langit dan di bumi. Mata menggunakan untuk itu. Dan di dalam banyak ayat Al-Quran, misalnya Allah berfirman, tetapi kebanyakan manusia itu kan tidak mau mengambil pengajaran. Wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhun nahar fa idzahum muzlimun. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Wa ayatun, tetapi wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha. Lagi saya ulang, dah bagi clue pun tak masuk lagi ni. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha. Ayo, apa terjemahan makna ayat? Jangan buka. Dah berapa puluh tahun membacanya. Allah baru nampak belang kita kan. Allahu Akbar ya Karim. Betapa banyak ayat-ayat tanda-tanda yang menunjukkan kekuasaan Allah. Tiap hari mereka lihat. Tetapi kebanyakan mereka buat dia aja, tak kisah dengan ayat-ayat ini. Syukurilah hearing, sight dan mind ini. Dengar suruhan Allah, lihat ayat-ayat Allah, fikirkan, kemudian terima, yakini dengan penuh keyakinan yang bulat dan tidak ada keraguan di dalamnya. Setelah itu tunduk, patuh, taat titah perintah Allah dan sebarkan pada orang lain. Di Indonesia kita termasuk negara yang bertuah, kerana di negara ini ada orang-orang yang menyembah Tuhan-Tuhan selain daripada Allah. Sudahkah anda mengajak mereka ke dalam Islam? Buatlah juga dakwah. Yes, buatlah dakwah. Jangan sekedar untuk diri sendiri. Anda sudah hafal surah Al-Falaq, surah Al-Ikhlas. Rasulullah ada menyatakan, sampaikan oleh kamu apa yang kamu tahu dari pengajaran aku, walaupun satu ayat. Ada surah hafal surah Yasin, ada surah hafal surah Rahman, ada surah hafal surah Al-Mulk. Berapa ayat tu? 3 surah tu berapa ayat? Lebih dari 1 ayat kan? Sudahkah anda sampaikan? Allahu Akbar.
Hafal surah Al-Ikhlas tak? Qul huwallahu ahad. Sudah disampaikan pada orang lain. What does mean qul? Katakan, maknanya sampaikan. Convince the people dengan ayat-ayat Allah. Ajak mereka ke situ. Allah. Macam mana kita nak mengajak orang? Membaca pun tidak. Kalau baca pun tidak mentadabbur. Bukan tadabbur, tapi cari bubur. Itu masalahnya. Mudah-mudahan Allah mentaufikkan kita ya. Jadi sekali lagi tadi ayat-ayat yang kita awal tu tadi baca, semuanya ada kalimat tadabbur. Tidak cukup sekedar membaca. Makna tadabbur, an-nazar, tafakkur, melihat, memperhatikan, memikirkan dan berinteraksi dengan Al-Quranul Karim. Kerana semua arahan-arahan Allah di dalam Al-Quran semuanya jaliyun mubin, jelas. Dan Allah mensifati Al-Quran sebagai kitabun mubin. Pernah terbaca ayat macam itu? Al-Quran itu sebagai kitabun mubin. Tadi dalam surah Yasin juga ada. Dalam surah 5 ayat 15-16 juga anda boleh rujuk. Surah Al-Ma'idah ayat 15 di hujung ayat itu, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Al-Quran itu kitab yang mudah, jelas, nyata dan menjelaskan segala sesuatu. So hadirin hadirat, nampaknya pagi hari ini hanya itu sajalah yang boleh kita kongsi, dan banyak lagi ayat-ayat lagi insya-Allah. Pukul berapa sekarang ni? Pukul berapa? Saya terbaca. Saya 12.22. Okey, sudah lebih 22 minit. Terima kasih. So insya-Allah saya akan sambung lagi perbincangan kita nanti. Izinkan saya untuk hanya sekedar berinteraksi dahulu, belum kita masuk pada surah-surah tertentu ya. It takes time. Okay. Abdullah bin Abbas mentadabburi surah Al-Baqarah 2 tahun. So get ready. Itu Abdullah bin Abbas. Okay. Subhanallahil karim. So sabar. Jadi tadi syarat tadabbur surah 50 ayat 37 anda ulang lagi, renungi dan baca ya, insya-Allah. Terima kasih. Aku qouli hadza wa astaghfirullah. Kalau ada apa-apa pertanyaan, sila sampaikan kepada Tuan Haji Mak Sirin untuk menjawabnya insya-Allah. Ya, Pak Nur insya-Allah akan jawab. Terima kasih. Jazakumullah.